بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abdullahi wa rasuluh allahumma salli wa sallim ala rasulillah wa ala alihi واصحابه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وبعض مسلمين مسلمات رحمكم الله Sambung muka surat 187 Perenggan yang kedua Kekufuran kecil Adalah merupakan satu perbuatan maksiat yang tercela. Kita sambung pada malam ini Dengan membahaskan sejenis lagi kekufuran Yang dinamakan dengan kufur kecil Kita selesai membahaskan kufur besar Iaitulah menolak kewujudan Allah menafikan risalah Rasulullah tidak percaya al-Quran dan beberapa perkara yang menjadi tunjang kepada tauhid dan malam ni kita akan mula membahaskan kufur juga tapi kufur yang kecil dan kita akan melihat darjat perbezaannya kita akan melihat disiplin yang dikenakan terhadap kufur yang kecil yang amat berbeza dengan kufur yang besar dan disebut awal tadi Ia adalah merupakan perbuatan maksiat yang tercela. Sebab itu ingat balik Ucapan Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i Rahimallahu ta'ala Ketika dia menceritakan kesukarannya untuk menghafaz ilmu-ilmu yang diajar oleh gurunya. Lalu mengadulah dia kepada gurunya Imam Waqi' Lalu Imam Waqi' menjawab, Tarkil ma'asih ubat dia tak ada lain tarkil maasi tinggalkan maksiat dan dalam bidayatul hidayah maksiat zahir dan maksiat batin dan ramai orang lupa kata sayyidina umar akan penjagaan hatinya kata umar ia yani dia boleh menjaga maksiat zahir menjaga kakinya tidak melangkah ke tempat-tempat yang membawa kepada dosa umpamanya alhamdulillah tetapi hatinya masih ada hasad dengki kat orang ni tak elok Hati dia masih tak ada sifat redha kepada apa yang Allah tentukan. Tengok doa, tengok ucapan Nabi. Ketika Ibrahim meninggal dunia, niat cerita redha. Ketika Ibrahim anak Rasulullah daripada Mariah Al-Qibatiyah orang Mesir dalam Bukhari dalam Muslim muttafaqun alaih apa kata Nabi innal ayna tadma sesungguhnya air mata menangis sesungguhnya mata menangis Oh, Nabi pun menangis bila Ibrahim meninggal. Wal qalba yahzan. Dan hati merasa sedih kata Nabi. Wala naqulu illa ma yurda rabbana. Ah, ini dia. Namun kata Nabi. Ma naqulu illa ma yurdha rabbana Namun kami tidak akan bercakap Melainkan apa yang Allah reda atas kami Itu dia ucapan Nabi Di hari kematian Ibrahim Makna aku bersedih anak aku mati Tapi aku takkan bercakap yang menyebabkan Allah murka pada aku. Aku takkan bercakap yang menyebabkan jauh redha Allah daripada aku. Maknanya Nabi nak ajar. Janganlah salahkan malaikat maut ke apa ke. Ini dah ketentuan Allah. Itu maksud Rasulullah. Nak sebut. Kadang-kadang maksiat hati batin. Lebih dahsyat daripada maksiat zahir sebab itu kata Imam Waqi' tarkil ma'asi walaupun Imam Asy-Syafi'i dia tak ada sifat tu manusia hebat tapi demikian Imam Waqi' mengajar kita supaya meninggalkan maksiat batin terutamanya di mana zahir kita baik Alhamdulillah pergi semayang elok tapi hati dengki kat orang pun jahanam kita tak puas hati dengan orang busuk hati kat orang tak boleh tengok orang senang ada aja nak bagi sakit hati orang semayang sampai hitam dahi rokok tak isap bagus dah tapi hati dalam ni Allah berat sikit Atu ah, nak kena jaga tuan-tuan maksiat yang tercela yang boleh mengganggu hafazan kita mengganggu kita punya ingatan berhubung dengan ilmu yang kita peroleh baik meskipun kadarnya hanya sedikit sahaja seperti orang yang meninggalkan solat kerana malas ha, tengok Meninggalkan solat adalah termasuk dalam kufur kecil. Cuma nak kena tengok kejap lagi. Level dia jadi kufur kecil tu macam mana? Dia termasuk dalam kufur kecil. Tetapi termasuk dalam dosa besar. Kena faham ya, beza dia. Dosa besar, dosa kecil. Meninggalkan solat kerana malas adalah dosa besar. Tetapi kufur kecil. Di situ beza dia. Mana dalil dosa besar? Meninggalkan solat dosa besar? Tuan-tuan muslimat, buka kitab yang dikarang oleh al-Imam Az-Zahabi Al rahimallahu taala ulama haibat right? Imam Az-Zahabi terkenal dengan kitabnya Al-Kaba'ir di antara kitabnya ialah Al-Kaba'ir di mana Al-Kaba'ir adalah kitab yang menghimpun dosa-dosa besar tujuh puluh lebih dosa-dosa besar dan termasuk di dalamnya meninggalkan solat. Ingat, meninggalkan solat dosa besar. Nanti hujung nanti nak bahas. Kena qadha ke tidak? Semua ada dalam. Meninggalkan kerana malas. Ada orang yang tinggal solat, dia tak payah qadha. Sat lagi tengok. Ah ha, sat lagi kita jumpa. Bagaimana hukum itu dibahaskan oleh para ulama? Muslimin muslim Ingat solat adalah ibadah yang diturunkan oleh Allah kepada seluruh manusia termasuk nabi-nabi rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam jangan ingat solat ni hanya Rasulullah saja yang dapat dah mari kita bedah al-Quran pertama kita buka surah Maryam alaihi Ayat 50 lebih 54 ke 53 begitu 55 Tuan-tuan muslimat jumpa ayat Wazkur fil kitabi Ismail Innahu kana sadiqal wa'ad Wa kana rasulan النبي وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا صدق الله العظيم شريتو نبي إسماعيل كتب الله Dan bacuklah untuk mereka wahai Muhammad akan kisah Ismail alaihi salam daripada Hajar di mana akhirnya Sarah tetap dapat anak tetapi lewat ketika Ismail berusia 15 tahun dalam satu riwayat baru dapat Nabi Ishaq alaihi salam. Dalil mana dapat Nabi Ishaq tuan-tuan muslimat buku surah Az-Zariyat. Dalam tu ada dalil bermula ayat 21 kalau tak silap ayat yang berbunyi Hal ataka hadithu daifi ibrahim almukaramin. Ustaz ah, daripada ayat itu. Cerita tiga orang malaikat bertamu di rumah Nabi Ibrahim. Ustaz ah, baca situ. Izadakulu ah, alaihi faqalu salama. Ustaz baca daripada situ sampailah nanti tuan-tuan muslimat jumpa malaikat beritahu pada sarah bahawa kamu akan dapat anak itu dalil dia walaupun tidak disebut Nabi Ishaq Nabi Ishaq disebut dalam Al-Baqarah disebut dalam Maryam tidak disebut dalam Az-Zariyat Az-Zariyat hanya cerita malaikat mengkhabarkan berita yang Allah suruh bagi tahu mu dapat anak walaupun Sarah sudah tua bangka pada waktu itu Ini kerja Allah. Baik. Daripada Sarah keluarnya Ishak, daripada Ishak Yakub, Yusuf, Ayub apa semua ni keturunan Bani Israil. Baik. Daripada Ismail keluarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada suku jurhum daripada hajar Allahu akbar Allahu akbar daripada nabi ismail alaihi wassalatu wassalam baik balik surah maryam tadi bacukan untuk mereka wahai muhammad tentang ismail innahu kana sadiqal wa al. Wa kana rasulan sesungguhnya dia adalah seorang yang membenarkan janjinya dan dia adalah rasul dan nabi wa kana ya'muru ahlahu dan dia memerintahkan keluarganya wa kana kana mufrad huwa kana mufrad huwa lelaki kalau perempuan, kanat. Kalau jamak, kanu. Kalau seorang lelaki, kana. Wa kana Nabi Ismail. Wa kana ya'muru ahlahu. Ya'mur fi'il amar. Makna dia kana Nabi Ismail ya'muru memerintahkan fi'il amar kata suruh apa yang dia suruh ahlahu hu tu nabi Ismail. Ahla, keluarga. Ahli keluarga dia. Dia perintah apa? Bisolah. Semayang. Cara mana semayang? Wallahu Aalam. Ada sujud ke? Ada rokok ke? Wallahu Aalam kata ulama. Tapi ada semayang tak? Ada. Itu dia. Makna bukan kita dapat dulu. Nabi Ismail dapat dulu. Ya'muru ahlahu bisolati wa zakati. Jumlatan mufidatan. Jangan baca bisolati wa zakata. Salah di sudut nahu. Bisolati wa zakati. Titi itu dia balik kepada yang asal. Iaitu balik dia kepada jumlah yang asal. Iaitu harfun ba itu bisolati wa zakat. Mestilah dia memerintahkan keluarganya untuk mendirikan solat dan mengeluarkan zakat. Wa kana indahu dan dia di sisi Tuhannya marodiyah dirodai oleh Allah. Bahkan sebelumnya ayahnya, bapa segala nabi dan rasul, Ibrahim alaihi salam telah berdoa Rabbi ja'alni muqimassalah salah wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a nah, dalam surah Ibrahim ayat 38 39 surah Ibrahim Nabi Ibrahim berdoa Rabbi jalni, ja wahai Tuhanku, ijalni, jadikan aku ini mukim orang yang mendirikan solat. Bukan aku saja, wa min zuriati dan daripada zuriat keturunan aku. Baik, tu yang pertama. Sebelum kita baca, selanjutnya yang kedua. Tuan-tuan muslimat buka surah Tauhah, Ayat 13, ayat 14. Ketika Nabi Musa alaihi salam bercakap-cakap dengan Allah tanpa hijab. Di mana? Di mana? di lembah suci nama dia Pua. Di mana? Di Semenanjung Sinai. Berdekatan dengan Tur Saina. Di situlah Nabi Musa dalam peristiwa melihat api. Ketika dia bergerak pulang dari Jordan. Daripada kampung ayah mertuanya. Nabi Shu'aib alaihi salam. Iaitulah di Medin, di Madian Sebab itu Nabi Musa digelar Ahli Madian Gelaran untuk Nabi Musa Ahli Madian Dalam Quran sebut ha, Nabi Musa ni Ahli Madian Penduduk Madian Sebab dia menetap 10 tahun di Madian Di Jordan Kalau tuan-tuan pergi Mu'tah University. Anak saya mengaji dulu. 2008 anak saya mengaji sana. Saya hantar sampai ke sana. Waktu hantar tu on the way nak pergi Muaktah, Jamiah, University. Kita nampak signboard Madian. Ha, itulah kampung dia. Kampung Nabi Shu'aib alaihi salam. Nampak signboard dia tulis Madin atau Madian. Belah kiri. Ha, situ kampung Nabi Shu'aib. Situlah dulu Nabi Musa menetap selama 10 tahun. Selesai, dia pulang ke Mesir. Sampai di Saint Catherine, di Semenanjung Sinai. Di Lembah Tua, dia nampak api. Waktu nak ambil api itulah. Ya Musa, innahu anallah. Bukan ayat tu, sekejap lagi saya baca ayat semayang tu. Ni nak cerita, Allah tegur dia. He Musa, innahu anallah. Sesungguhnya aku ni Allah. Jangan bayang punya takut Nabi Musa tengah padang pasir, forang pun tak kenai dia, tiba-tiba suara habak kenai dia Musa. Jangan bayang. Tak lintang pukang Nabi Musa. Sampailah tongkat dia jadi ular apa semua. Cerita dia ayat 13 dan ayat 14 surah Toha. Nak cerita bak solat. Ayat 13. Wa anakhtartuka fastami' lima yuha. Dan aku telah memilihmu wahai Musa. Wa anakhtartuka. Anakhtartu. Tu tu jadi Allah balik. Balik pada Allah dhamir wa anakhtartuka ka tu Musa. Maknanya Allah sedang bercakap berhadapan dengan Musa alaihi salam seperti saya bercakap dengan tuan-tuan sekarang dalam kaedah Arab dipanggil mukhatab kalau belajar Arab. Di mana kata Allah wa anakhtartuka Akulah yang pilih kau, wahai Musa. Bukan orang pilih. Orang pilih pilihan raya. Cameron Highland dengan semenyih. Ha? Duk bagi, duk kecoh, duk bagi duit minyak lah ni. <laughs> Hadui, macam-macam. Sampai ripok poli lah kawan, tak puas hati kawan tu kata aku kena tendang pada parlimen. Skill rupa ni. Awak tak ambil tindakan report polis pula mampui akhir zaman punya pukul. tak ada apa itu duit minyak biasa yang kawan tu kena hari tu serupa tu lila akhir zaman tuan-tuan ha manusia lain lepas ni semenyih pula meninggal wakil rakyat tu sahabat kita tu almarhum tu meninggal sakit jantung umur 57 lah raya kecil pula semuanya. Hantam. Ini manusia pilih. Ada pilih kan tak puas hati lah. Ha, Lulang tak puas lah. Ceritanya. Rasul aku pilih. Allah diklaim ayat 13. Surah Taha. Wa anakh tartuka. Aku pilih engkau wahai Musa. Nah, tu dia. Bila Allah pilih, hak Allah lah nak bagi apa dekat Rasul tu. Antara yang Allah bagi, ialah mu'ajizat. Nabi Musa ada mu'ajizat. Allah bagilah sebab Allah pilih. Tongkat jadi ular, belah laut dan sebagainya. Lalu kata Allah, Fastami'a ya lima yuha. Maka sekarang dengar aku nak wahyu apa. Dengar aku nak habak ni, kata Allah. Kemudian ayat 14. Innani <tik> anallahu Sesungguhnya aku ni Allah La ilaha illa ana Tidak ada Tuhan kecuali aku Fa'budani <tik> sembahlah aku wa aqimissolata li zikri dan dirikan sembahyang untuk mengingati aku nampak Nabi Musa di hari pertama dia bercakap dengan Allah itulah kali pertama Kali pertama Musa bercakap dengan Allah Maka Allah memerintahkan Musa wa aqimis salata li dhikri. dirikan solat wahai Musa li untuk mengingati aku di antara tujuan bersolat selain inna salata kanat alal mu'minina kitabam mauquta solat itu adalah untuk orang-orang yang beriman dan solat itu ada waktu dia mak yang termaktub waktu dia mauquta mawaqit waktu ada time solat selain daripada solat ini tatanha anil fahsyai wal munkar bila kita solat solat akan cegah maksiat dan munkar solat yang hidup menjadikan kita menyampah nak buat dosa, nak buat maksiat, nak buat jahat. Kalau dah terbuat, solat yang hidup akan cepat menggerakkan hati untuk minta ampun kepada Allah. Paling tidak istighfar dan dia menyesal. Itu solat yang hidup. Selain daripada itu, tujuan solat apa dia? Ayat 14 surah Tuhan li zikri ingat ke aku ingat ke aku ada takbiratul ihram ada takbir intiqalat takbiratul ihram rukun yang cari pasal takbir intiqalat Ulama berbeza pandangan. Kalau kita turun tak angkat tangan ke atau kita tak sebut lafaz Allahu akbar tu takbir pindah rukun. Ulama berbeza pandangan. Sebab itu hanya rukunnya ialah takbiratul ihram. Tu kena faham Sama lafaz Allahu akbar. Baik tu solat ingat Allah bacaan Fatihah surah apa semua ingat Allah tasbih tasbih subhana rabbiyal azim apa semua tasbih mula-mula sahabat solat ada sahabat waktu solat di Madinah solat solat ada sahabat beresin sahabat tu beresin member sebelah tolong doa Rio rendah semayang. Mulus-mulus semayang. Alhamdulillah berkezin. Membo yarhamukallah. Hujung pula sambut. Yahdi kumullah. Tengah duk semayang. Habis semayang Nabi tegak. Nabi kata semayang ni takbir. Tasbih. Tahmid. Dalam mazhab syafi'i. Kita berpegang pada pandangan Imam An-Nawawi sekiranya sahabat kita bersin dalam solat lalu dia mengucapkan alhamdulillah lalu kita mendoakan untuk dia yarhamukallah pandangan imam an-nawawi dua-dua batal semaya. dua-dua batal bersin duk dia diam sudah nak tenyih hidung tu pusing pelan-pelan kan <laughs> duk makan sotong kerap Jangan doa. Alhamdulillah. Membo pun yarhamukallah. Imam An-Nawi kata dua-dua batas semayang. Angkat tak kebih lagi. Batas semayang. Tak boleh. Itu pandangan Imam An-Nawaw. Itu sahabat. Awal bersolat. Riuh rendah. Lepas itu pelan-pelan. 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 Sampailah. Rasulullah wafat. Alhamdulillah. Mereka menjadi generasi. Yang mendirikan solat dengan sebenar-benarnya. Mudah-mudahan kita juga. Baik, itu asas daripada solat. Maknanya ayat-ayat memerintahkan solat adalah ayat-ayat yang jelas di dalam Al-Quran dan ayatnya adalah bukan mutasyabihat. Tapi ayat yang soreh, ayat yang muhkamat, ayat yang terang yang tak perlu takwil. Walaupun kafiat sembahyang itu menjadi perbahasan ulama. Bagaimana cara Nabi Ibrahim solat? Wallahu a'lam. Bagaimana cara Nabi Musa solat? Wallahu a'lam. Itu dibahaskan. Tetapi asasnya tetap ayat yang sore, yaitu akhirnya solat, dirikan solat. Dan kita hak yang diambil dari Rasulullah selepas Isra dan Mi'raj. Baik, sambung. Ia seperti orang yang meninggalkan solat kerana malas. Ingat ya, pasal malas. Bukan kerana engkar. Ha. Engkar, dia tak masuk dalam kufur kecil. Jadi kita tengok hukum orang engkar. Ini cerita malas. Eh? Ramai tak? Hak tak semayang kerana malas. Sungai Petani, lapan lori setengah angkut. Hak tak semayang kerana malah. Orang semayang Jumaat, dia duk pilih kasut hitam lagi kat Emporium. Ha? Duk shopping lagi. Orang duk semayang Jumaat, si jantan ni. Tak nah, datang haid apa saya pun tak tahu. Orang semayang, dia tak semayang. Teruk punya manusia. Ramai yang meninggalkan solat kerana lazy bum. Malas. Dia memang malas Bagaimana? Jenis tak nak. Tapi dia tidak engkar. Yang ini engkar. Engkar tak masuk. Atau mengejek. Ha, mengejek. Apa main main yang duk tunggin sana, duk tunggin sini. Awak mampu cari Tuhan tak jumpa? Ha, ha, punya kuang aja. Dia kata apa? Ui, duk tegak tu tengok bawah. Tak jumpa Tuhan kah? Lepas tu tak puas hati Rokok pula Tengok lagi. Tak nampak lagi. Alamak terjun tu Ada lah yang buruk lagu tu Mengejek-ngejek Perbuatan semayang Jahanam jawab dia Nak jadi kapiak tak lah. Orang kapi lain lah Macam-macam dia Post dalam Facebook Dia hina solat kita Lantak engkau lah kapi Engkau tak ada syahadah Engkau tak ada lesen Dua kalimah syahadah masuk neraka engkau kekal selama-lamanya. oh, tu dia. Nanti kita tengok hukum untuk kita. Walau meninggalkan sembahyang kerana malas, ada tak hukum untuk dia ke syurga? Saat lagi kita tengok. Tuan-tuan, mengejek jangan. Jangan mengejek-ngejek sembahyang. Jangan. Berat dia punya hukum. Atau menafikan kewajipan solat. Dia nafikan. Nah, dia nafikan. Dia kata semayang ni tak ada pembohong. Apa ada semayang ni? Angkat takbir, rokok, sujud. Duk benda hak tu. Sembahyang yang sebenar kata mereka. Ialah solat batin. Ha, nah, dia mula hak tu. Yang apa buat ni semua kulit. Kita ni semayang batin. Semayang kita semayang Nur Muhammad. Ah, ha, pi dah ni. Hak ni pi hakikat terus ni. Syariat tak lalu. Dia terus hakikat. Terus kononnya tenggelam dalam ma'rifah kepada Allah. Rambut jantan tu ninja punya panjang sampai pungkok. Pakai seluar pendek. Ada yang menjadikannya guru-guru mereka. Kononnya inilah yang paham tentang hakikat kemanusiaan. Sebab yang solat itu ialah Nur Muhammad. Yang kita buat ni semua mengarut. Amboi, amboi, amboi. Kita tanya dia Nur Muhammad mampu dia tak tahu mengikut dia. Dan kita tengok generasi cukup kuat Isa Okok buat ni. Ya sungguh. Yang dia Isa Okok tu Nabi suruh kot. Tak tahulah kita ni. Tuan-tuan muslimat. Kan? Sembah yang kononnya yang kita buat ni tak betul. Yang sebenarnya solat batin. Iaitu sembah yang niat Oh, dia panggil semayang niat. Masuk waktu je, pejam mata, dah. Solat dah. Solat dalam hati. Ada generasi tu. Mampu. Kesian anak-anak mereka. Kesian anak cucu mereka. Ada jenis tu. Menafikan perintah solat dalam arti kata, mereka bukan nafi terus. Mereka kata solat ni ada. Tapi solat batin. Ha pula. Tenggelam dalam ma'rifah. Apa tak kenai Tuhan? Kita ni Adam. Ni hak berdiri ni Alif. Ni Dal. Ni mata ni Mim. Kitalah Adam. Kun faya kun. Mampu eh. Empa tahu apa? yang berdiri itu api. Ada mula. <laughs> yang berdiri qiyam itu api. Yang rokok itu angin. Yang i'tidal dan turun ke bawah itu air. Yang tahiyat itu tanah tidak bergerak. Angin, api, air dan tanah. Alif, dal, mim, adam, kun, fayakun. Tak payah semayang lah. Tak payah sembahyang. Api kan sifat dia tegak. Angin kan lintang. Turun, yang tidak turun bawah sifat air. Air tempat tinggi turun bawah. Kita tahiyat senyap. Itulah tanah. Angin, api, air dan tanah. Itulah Adam. Bayang buat apa? Kena dah Tuhan. Pai. <laughs> jangan cari pasai eh, tuan-tuan. Berapa ramai buah-buah ni? Ujung mandi minyak. Nindia mandi minyak. Dah kuat sangat hampa dah. Kenai Tuhan hebat dah. Tak payah semayang dah. Pergi lawan Yahudi Amerika. Rupi lah. Kau menyembang kedai kopi dah. Kah. Kena capati sekepi nomboi. Macam kita ni. Ustaz tahu tak kita ni lam alif terbalik. Oh tu dia dia buat dah. Kita ni lam alif hak terbalik tu. Kita. Alif dan Ba Ustaz Antara Alif dan Ba Mana dulu Ustaz? Ha, jenis ni Kita jumpa banyak orang Alif dan Ba mana dulu? Kita kata Alif No, Ba dulu Ulak dah Ambil lighter Serap depan kita lighter api <tuh>, Mbuih Hilang api Tanya kita api pergi mana Ustaz? Kita kata mana aku nak tahu dia hilang <laughs> Dia akan jawab apa? Ustaz baru kulit. Mana aku nak tahu? Apa tahu api di mana? Dia boleh tahu tu. Api tu hilang. Pergi mana api tu? Punya haru, punya puak-puak. Azan aja semayang mampu tak pergi? Oh, jaga. Tak ada shortcut nak masuk syurga, tuan-tuan. Oh, Kau dah aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashiyun. Depa tak tolak semayang. tapi semayang batin nur Muhammad. Yang semayang ialah nur Muhammad. Kita tak payah semayang dah. Kemah Letih kita, hak tunggang langgang kita ni. Letih. Sebab mereka lebih hebat daripada kita. Na'udzubillah. Mengengkari, mengejek, menafi adalah perbuatan yang terkeluar daripada kufur yang kecil mereka akan jatuh dalam kufur yang besar nauzubillah yang ini pasal malas baik sambung orang seperti ini mengikut pandangan jumhurul ulama yakni mereka yang tinggal solat kerana malas adalah orang yang melakukan maksiat dan dosa tetapi tidak sampai menjadi kafir Ingat orang yang tinggalkan solat kerana malas mereka masuk dalam kufur kecil tetapi tidak jadi kafir. Habis tu ada hadis man taraka ha, solah mutaammidan, ah kejap lagi tengok perbahasan ulama tentang hadis meninggalkan solat jadi kafir. Kejap lagi tengok. Ah ha, tu asas dulu iaitu tinggal solat kerana malas maka kufur yang kecil berdosa besar dan tidak mengeluarkan dia daripada iman tak keluarkan dia daripada Islam tak boleh kafirkan dia kerana dia hanya malas sahaja meninggalkan sembahyang baik meskipun terkadang disebut dengan kalimat al kufur di dalam beberapa hadis namun makna sebenarnya adalah maksiat. Ha tu dia. Baik. Seperti yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad Ibn Hanbal radhiyallahu anhu pembatas antara kita dan mereka adalah solat. Maka sesiapa yang meninggalkannya sungguh telah kafir maksud hadis itu kata al-Qaradawi kafir di situ bukan kafir keluar dari Islam tetapi hanya kufur ataupun melakukan maksiat ah ha, faham tu hadis baik dan pembatas antara seorang lelaki dan kekafiran adalah meninggalkan solat satu lagi hadis pembatas antara lelaki dan kekafiran adalah meninggalkan solat sekali lagi maknanya ialah bukan keluar daripada Islam dengan syarat dia malas mengerjakan solat tidak menafikan hukum Imam Ibnu Hazm meskipun memiliki pandangan mazhab zahiri yang kuat. Mazhab zahiri asalnya. Satu mazhab. Dia satu aja mazhab zahiri ini. Dia punya dia punya ciri dia iaitu mereka tidak menerima kias. Itu aja. Ha, mazhab lain terima kias. Dia tak terima kias. Ijma' terima. Ijma' ulama' kias tak terima. Quran sunnah terima. Ijma' terima. Kias tidak. Ha, mengkiaskan sesuatu. tu panjanglah kalau kita belajar bab fiqah dalam bab kias. Panjang kalau saya nak sebut. Tapi fahamlah. Mengkiaskannya kepada sesuatu. Ha, seperti Imam Syafi'i buat. Ha, dalam Quran. Ada ke haram anjing? Mana ada? Dalam Quran mana ada haram anjing? Cari ayat dalam Quran. Kalau ada anjing ni haram. Mana ada? 30 juzuk kau ada anjing haram. Yang ada Al-Maidah boleh bela anjing. Yang ada Al-Maidah boleh bela anjing pemburu. Boleh bela anjing jaga kilang. Boleh bela anjing jaga rumah kalau rumah kerap pencuri masuk. Ini benarkan syarak. Cuma malaikat tak masuk apa itu je lah. Tetapi di sudut hukum dibenarkan. Tetapi kenapa Imam Syafi'i meletakkan anjing juga najis mughalaza? Kerana dia kias. Ha, dia guna kias pada mungkin kotornya. Kan? Kotornya kadang-kadang ada anjing yang kotor apa semua. Ha, haram makan daging anjing dalam mazhab Syafi'i. Dia haramkan dia kias dengan babi. Sebab itu dalam mazhab syafi'i, najih mughalazah ialah anjing dan babi. Dan kacukan keduanya. Ha, kacukan keduanya. Anjing rembat babi. Dia panggil jingbi. <coughs> anjing rembat babi keluar jingbi. Maka haram juga. Kacukan keduanya. Dalam mazhab maliki, Makan daging anjing, makro. Ah oh, sudah. Ah, ha. Jangan nak kata Imam Maliki sesat. Nak mampu eh. Ada mazhab. Pijak tai anjing. Tak payah tanah liat. Mazhab syafi'i. Pijak tai anjing. Tujuh kali basuhan. Salah satunya enam kali. Salah satu mesti ada. Mesti ada tanah liat. Tujuh kali basuhan. Nazak lain, pijak tak anjing. Basuh itu ya. Eh. Dihormati pandangan semua. Itu ha, makna kias. Itu satu contoh lah. Ha. Dalam Quran, ada zakat padi? Dalam Quran ada tak zakat padi? Mana ada? Itu banyak zakat padi pasal apa? Kias pada tanam-tanaman zakat tanam tanaman maka termasuklah padi tu pun ramai Pergi tanya pejabat zakat berapa ramai tak bayar zakat padi rokok oh, ni dia balas wajak nya melayu Nah tu dia tu maksud kias mazhab az-zahiri dia tak pakai kias itu aja lalu akhirnya pengikut-pengikut mazhab az-zahiri akhirnya mereka lebur dalam mazhab Hambali. Ha, akhirnya mereka semua bersama dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Maka leburlah zahiri. Saya tak pasti ada ke lagi mazhab itu. Wallahu a'lam. Tetapi akhirnya mazhab zahiri yang dipelopori oleh Imam Ibn Hazm akhirnya semua pengikut dia bersama dengan mazhab Hambali wallahu aalam baik ni kajian qaradawi baik meskipun dia memiliki pandangan mazhab zahiri yang kuat dia tidak memfatwakan bahawa orang yang meninggalkan solat kerana malas adalah kafir walaupun dia mazhab zahiri tetap imam ibnu hazam tidak mengkafirkan orang yang meninggalkan solat kerana malas. Tetap. Walaupun dia menolak kias dalam mazhab dia. Baik. Ada pun riwayat yang mengatakan bahawa Ibnu Hambal berpandangan bahawa orang Islam yang meninggalkan solat menjadi kafir adalah apabila orang tersebut telah dipanggil dan dihadap ke muka mahkamah untuk bertaubat dan kembali menunaikan solat namun kemudian ia membantah dan menentang perintah taubat tersebut maka jelas ia menjadi kafir satu lagi hadis pandangan Imam Ibnu Hamba Imam Ahmad bin Hanbal berhubung dengan orang yang meninggalkan solat jadi kafir Maksudnya kata Al-Qaradawi ialah setelah orang itu dipanggil oleh pemerintah. Nampak tak tugas pemerintah? Tuan-tuan ingat mudah? Tugas ketua, tuan-tuan ingat habis takak buat jalannya? Allah kata apa? Wa mur ahlaka bis salati was tabir alaiha. Satu, tiga, dua, toha. Masih lagi surah toha. Ayat seratus tiga puluh dua. Apa kata Allah? Wa mur ahlaka bis salat was tabir alaiha. Dan perintahkanlah ahlimu untuk menunaikan salat wastabir 'alaiha dan bersabarlah kamu ketika menunaikan perintah itu. Maksud dia kata ulama ayah memerintahkan isteri anak pinaknya bersolat. Maksudnya kata ulama seorang pemimpin memerintahkan anak buahnya bersolat. Sama ada pemimpin jabatan pemimpin pejabat, pemimpin mukim, penghulu apa saja termasuklah pemimpin sesebuah negara hendaklah memerintahkan rakyatnya menunaikan solat. Sebab itu, apabila rakyatnya dengan sengaja meninggalkan solat, maka hendaklah dia dipanggil ke mahkamah. Mahkamah di sini mahkamah syariah. Lalu diperintahkan dia untuk bertaubat. Hang kena bertaubat. Awak antamau semayang, hakim tanya dah. Kata malah tu hakim, leceh. Awak malahnya. Malah pagi-pagi nak bangun, bagus punya duk leno nak kena bangkit. Ha, dia bagi alas. Subuh dah lah, orang nak pergi kerja lah, subuh 6.25 baru semayang Tok Imam pula baca pagi tu surah Al-Ankabut dia merumut tu surah buku 7 baru habis aku nak liga tu punch card apa semua dia jadi malas Hakim kata tak matahari naik tenggelam pun kerja Allah akan kerja kita tahulah kerja Allah dan Allah tak boleh tolak depan sikit kah? Leluhia ya buruk dia malas. Hakim kata, lah tak boleh lagu ni, berdosa. Hang kena bertobat. Tak mau. Itu maksud Imam Ahmad bin Hanbal. Setelah disuruh bertaubat, dia tak nak bertaubat. Dan tak nak dia yang baru jatuh kafir. Bukan tinggal malas tu. Setelah dipanggil oleh kerajaan, oleh pemerintah melalui mahkamah syariah. Abak kat dia, hang kena semayang, hang kena tobat, hang kena kodoh balik semayang hang. Dia kata tak mau. Aku tak nak tobat. Baru jatuh hukum kafir. Na'udzubillah anak cucu keturunan kita. Summa na'udzubillah. Baik. Imam Ibn Quddamah berpandangan bahawa orang Islam yang meninggalkan solat kerana malas bukan kerana engkar atau mempersendakannya adalah tidak menjadi kafir meskipun orang tersebut diperintahkan untuk bertaubat. Ah ha, satu pandangan lain pula. Imam Ibn Qudamah menyebut kalau tadi Imam Ahmad bin Hanbal menyebut kalau disuruh bertaubat, tapi tak nak juga, baru kapih. Imam Ibn Qudamah tidak sedemikian. Ini pandangan-pandangan. Iaitu dia kata, tidak dihukum kafir. Meskipun orang tersebut diperintahkan untuk bertaubat. Walaupun disuruh bertaubat. Kemudian dia menolak dan boleh dihukum bunuh kerana melanggar hudud batasan Allah bukan kerana kekufuran. Ya, maknanya pandangan ni juga diambil sat lagi kita tengok daripada hadis yang lain. Maknanya walaupun tahap dia dihukum bunuh kerana meninggalkan solat. Ha, kena hukum bunuh lho. kalau tinggal semayang hukum dia bunuh. Ha, hukum dia jatuh hukum bunuh. Walaupun begitu kata Imam Ibnu Qudamah aku tidak menghukum dia kafir. Sebab hukum bunuh tu kerana dia melanggar hak Allah. Ha, dia pandangan dia begitu. Hukum bunuh tu aku kira sebab dia melanggar hak Allah. Apa hak Allah? Sujud, rokok tu hak Allah. Semayang. Itu hak manusia ke sujud? Tak, hak Allah. Lalu dia langgar hak itu. Maka dia dibunuh. Tetapi tidak dia kerana kekafiran itu. Aku tidak hukum dia kafir. Itu pandangan Ibnu Qudamah. Baik. Pandangan tersebut adalah merupakan salah satu riwayat dari Imam Ahmad Ibnu Hanbal dan kemudian dijadikan hujah oleh Abu Abdullah Ibnu Battah dan beliau menafikan pandangan yang mengatakan bahawa orang tersebut telah kufur dan beliau memperkuatkan bahawa pandangan mazhab Hambali adalah seperti yang dikatakannya tadi serta tidak ada pandangan lain yang menyalahinya maksudnya begini maksudnya ialah kekafiran itu adalah sesuatu yang tidak berlaku sekiranya dia hanya malas sahaja. Itu kesimpulan dia. Itu pandangan Ibnu Qudamah ke Imam Ahmad bin Hanbal ke begitu. Walaupun sampai pada tahap disuruh bertaubat, tak nak bertaubat, disuruh, sampai tahap dihukum bunuh sekalipun. Maka hukum bunuh itu, kata Imam Ibnu Qudamah, adalah kerana dia melanggar hududullah batasan Allah bukan pasal dia malah meninggalkan sembahyang itu dia amat berbeza dengan meninggalkan kerana engkar kerana dia jadi manusia yang menafikan hukum hakam wal iazabilah walaupun dia malas dan tak nak bertaubat itu pandangan ibnu qudamah baik imam ibnu qudamah berkata, pandangan ini merupakan pandangan jumhurul ulama, pandangan Imam Al Hanafi dan Ash Shafi'i. Beliau mengambil hujjah dengan hadis-hadis muttafaqun alaih yang menjelaskan bahawa orang yang mengucap la ilaha illallah tidak akan masuk neraka dan orang yang mengucapkan kalimat tersebut akan dikeluarkan dari neraka meskipun iman di dalam hatinya hanya seberat gandum sebiji dikuatkan dengan hujah bahawa kalau dia meninggalkan sembahyang kerana malas tetapi walau sampai tahap dibunuh kerana malas dia tu dan bunuh tu kata Ibnu Qudamah sebab dia langgar hak Allah tetapi dia tetap ada la ilaha illallah. Ha tu dia. Tu saya kata tadi. Tinggal semayang masuk syurga tak? Masuk. Tu saya kata awal tadi. Tinggal semayang masuk syurga. Ni dia. Tapi kena hayunlah dulu. Oh, eh. Tak ada kata, meh, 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 semayang lah. pasal, meh, meh. Tu, ujung tu syurga. Kata malaikat, tak kucing lah. Tak ada dia pasal. Kena balun dulu. Masalah kakum fi saqor. Qalu lam naku musallin. Empat puluh dua. Empat puluh tiga. Al-Muddathir. Surah Al-Muddathir. Berkatalah ahli syurga kepada ahli neraka. Kenapa kamu masuk neraka sakar? Jawab ahli neraka sakar. Lam naku minal musallin. Sebab dulu tak semayang. Kena ayun dulu. Kena bakar dulu. Tak semayang pasal apa? Malah. Ada tak la ilaha illallah? Ada. Ada tak iman mereka? Ada. Besar mana iman? kata Qaradawi besar gandum sebiji maka akan dikeluarkan mereka daripada neraka tapi siapa nak masuk neraka cari pasal kena semayang lah dengar-dengar ni tak apa kan eh. dengar-dengar ni syurga juga mana tahu ada jenis Melayu lagu tu kan syurga aku bukan tak semayang terawih ya lain tak semayang dia semayang terawih ha? Lain tak semayang Tu pasal more tu yang semayang Dia syok ramai-ramai Selawat tu dia syok Tengok orang ramai kereta Parking sampai tak ada tempat Dia syok Lepas tu ada more Oh dia cukup syok Lepas tu tak semayang lah Tunggu terawih tahun depan Oh jenis ni Jangan duk ingat, oh lagu ni tak apa ustaz masuk syurga. Betul. Itu i'tiqat ahli sunnah. Selagi iman terpelihara, hantak semayang, hantak berzakat, Allah humban dalam neraka. Lepas tu pi syurga, pi. Tapi siapa tahan neraka? Seringan-ringan seksa neraka, dua butir bara api, bara api neraka di bawah dua telapak kakinya, tak bakak pun. Malaikat ambil bara, boh bawah tapak kaki, menggelegak otak. Siapa tahan? Otak menggelegak belum besi, cemeti, ular lagi. Hei, jangan. Dengar-dengar lagu ni. Hmm, tak apa. Makna kita buat tu kira betul ikut syarak. Tak payah semayang. Tapi kita tak nafikan perintah tu. Kira lega. Tu balik hokok lah malam. Nak mampu. Jangan. Tak tetap masuk ke dalam syurga. Sebab mereka ada iman cuma malah saja. Beliau juga mengambil dalil. Dari pandangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma ulama muslimin yang mengatakan kami tidak pernah mengetahui di sepanjang zaman akan seseorang yang meninggalkan solat kemudian tidak dimandikan jenazahnya dan tidak disolatkan atau tidak dikuburkan di perkuburan orang Islam oh, nak tambah lagi kata para ulama kami tak pernah jumpa sepanjang kami hidup zaman kami orang tu jelah tinggal solat pasal malah kami tak jumpa lagi orang tak mandikan dia orang tak solatkan dia orang tak tanam dia di kubur orang Islam tak kami tak jumpa lagi dia tak semayang dia dimandikan dia disemayangkan dan dia ditanam di perkuburan orang Islam itu dalil lagi satu Makna tak terkeluar daripada kapi. Tak terkeluar daripada Islam. Maaf. Makna tak jadi kapi. Tetap dimandi sembahyang. Dan ditanam di kubur orang Islam. Baik. Dan para ahli warisnya tidak dihalang untuk menjadi ahli warisnya. Kami tak jumpa pula sampai faraid tak boleh bagi. Sebab dia meninggalkan solat. Tak. Kami tengok elok aja bagi kata para ulama. Dia yang tak boleh waris ni murtad. Hang murtad aja habis. Tidak boleh mewarisi, tak boleh terima waris apa semua habis putus apabila berlaku kemurtadan. Baik. Dan dia tidak dilarang untuk mendapatkan warisan. Maknanya kami tak jumpa lagi lah. Sampai tak boleh waris mewarisi. Itu dia tambahan kepada dalil yang kuat tentang orang yang meninggalkan sembahyang kerana malas dan tidak menafikan perintah tetap akan ke syurga cuma akan dibakar dulu di dalam neraka dan kita tak mau masuk neraka maka tak dak pasal kita mesti mendirikan solat. Kita sambung nanti tuan-tuan perenggan yang seterusnya pada bulan yang akan datang والله اعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهما النبيين وحفظ المرسل اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على رسول الله والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب اليك والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله